Boleh, okey. Okay, sihat semua? Sihat, Alhamdulillah. Sihat, Alhamdulillah. Masih ada 3 orang belum masuk. Silau. Okey. Okey, pada yang baru masuk, selamat pagi dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, jadi hari ini kita akan sambung kita punya lecture kita chapter 3 dan kita akan habiskan chapter 3 pada hari ini. Kemudian kita akan masuk last chapter lah, chapter 4 dan chapter 5 adalah assignment untuk kamu. Jadi okey, untuk assignment tu saya dah masukkan inilah group kamu tu kamu dah kena masukkan ahli lah, okey, berapa 5 orang ataupun 6 orang ahli dalam kumpulan group assignment tu lah, okey. Bawah tajuk group assignment transducer lah, okey. Okey, sebelum ni kita dah lihat DC bridge, okey, dan kita akan sambung sikit lagi DC bridge, itu renovation daripada Western Bridge. Jadi kebiasaannya yang famous untuk Pioneer adalah, boleh dengar, okey. Jadi yang primer untuk Pioneer adalah biasanya adalah melibatkan dua tajuk lah yang normal untuk untuk bridge ni, okey. Akan biasanya ada 2 tajuk lah yang besar yang biasa akan boleh nampak tak? Boleh, sir. Kalau saya besar boleh nampak tak? Ya. Dekat je. Dia potong saya, potong. Dia jadi separuh. Dia potong je. Nampak tak? Nampak separuh je saya. Nampak separuh lah. Jadi saya tak boleh besar lah, saya pakai yang kecil lah, okey. Sebab komputer ni komputer saya dapatkan komputer yang lain sebab komputer saya itu dah out dia punya screen, jadi tunggu yang baru tak dapat lagi, jadi saya pinjam dulu. Jadi ini adalah komputer yang saya pinjam lah, okey. Jadi untuk sedikit lah, untuk biasanya untuk final soalan tentang bridge measurement ni yang normal, yang biasa, yang famous, yang keluar adalah Western Bridge dan juga kalau yang DC lah, DC adalah Western Bridge, yang AC adalah biasanya Maxwell Bridge lah, okey. Jadi kita akan lihat nanti. Jadi
Kalau kita bicarakan tentang Western Bridge ni, kebiasaannya dia dua benda lah biasa yang ditanya. Okey. Pertama, kalau dalam keadaan balance, dia biasanya dia akan suruh kita keluarkan R4 ni lah. Okey. Keluarkan dia punya formula R4. Jadi semua ada dalam kat sini lah. Okey. Just kita tengoklah kalau ke dalam keadaan balance, B1, okey, B1 sama dengan B2, B3 sama B4. Jadi kita makna bila balance ni pada galvanometer ni, makna beza upaya kat A dengan D tolak beza upaya A dengan B ni akan kosong lah kat sini. Maknanya tak ada arus yang akan mengalir pada galvanometer. Jadi kebiasaannya soalan Western Bridge ni dia akan suruh kamu dirah lah. Okay, dirahkan formula, dapatkan nilai R4 lah. Biasanya R4 sama dengan lah. Okay, jadi rasanya tak ada masalah lah. Okay, sebab nota pun ada. Boleh bila final tu untuk ni kita final adalah kita buat take home test, take home final. Jadi makna kita akan bagi masa kamu dalam 6 jam untuk menjawab soalan tu. Jadi banyak masalah kamu untuk menyelesaikannya. Dan kamu ada nota dan sebagainya, boleh rujuk. Okey, sebab biasanya bila take home tu bila biasanya open book lah. Okey, boleh buka. Kalau online pun sebenarnya boleh buka juga. Okey. Jadi biasanya kalau Western Bridge dia akan suruh kamu dirahkan supaya dapatkan nilai R4 sama dengan R3 per hour lah. Okey. Jadi itu dia punya biasa yang Western Bridge lah. Kalau dah itu mungkin dia suruh carilah R4 berapa, bila dibagilah nilai-nilai yang ada ni bagi, kamu dia dapatkan R4 untuk Western Bridge lah. Okey. Itu dalam keadaan balance. Kalau tak balance, okey. Kalau unbalance ni Western Bridge kebiasaannya dia akan suruh kamu selesaikan dengan menggunakan kaedah Thevenin equivalent circuit lah. Okey. Dengan cara Thevenin equivalent circuit. Jadi kamu kena tengoklah. Okey, unbalance Western Bridge kaedah dia menggunakan kaedah VTH lah. Okey. Jadi step pertama kamu kena, bila tak balance tu maknanya voltage dekat galvanometer kat sini adalah akan ada nilai voltage dia. Okey, maknanya voltage pada AD tolak voltage pada AB ni akan ada nilai dekat sini. Jadi galvanometer arus akan mengalir dalam itulah. Okey, mana yang lebih besar akan tolak yang kecil. Jadi voltage yang dihasilkan pada galvanometer tu adalah menunjukkan voltage VTH lah. Okey, voltage pada VTH tu. Okey, jadi boleh tengoklah formula dia. Okey. VTH adalah BAD, mana BAD tolak BAB lah, kita beranggapan voltage drop pada A1 ni lebih besar pada voltage drop pada A2. Itu yang kita tolak. Kalau kata dapat jawapan negatif, kalau kita tolak BAD tolak BAB, maknanya AB voltage pada A2 lebih besar daripada voltage A1 lah. Okay. Jadi bila kalau kata negatif, jadikan dia positif lah. Maknanya ni terbaliklah formula dia. Maksudnya BAB tolak BAD lah. Okay, itu je. Kalau normal, okey lah. Normal follow je lah. Okay. Jadi I1 adalah kita gunakan litar ni sebenarnya adalah litar selari. Okey. Okay, litar dia adalah litar selari. Okey. Okey, ini adalah E kalan, jadi voltage kat sini sama dengan E lah. Okey. Jadi E nak tahukan arus mengalir sini adalah E sini A1, A3, sini A2, R4. Okey. Jadi itu yang kita dapat. I1 adalah E bagi A1 campur A3. I2 adalah arus yang mengalir kat sini, I2. A2 dengan A4 lah. Okey, ini A2. Okey. Jadi E bagi dengan voltage dia sama, sebab selari. Okay, litar ni adalah litar selari. Tapi dia punya sambungan perintah dia dalam ni adalah sesiri. Okey. Jadi kita akan dapat I2 adalah E bagi A2 campur tu. Kemudian kita akan dapatlah VTH adalah sama dengan VDB tu. Okey. Sama dengan E kali dengan ni lah. Okey. Kita keluarkan tu. Kita tengok kat sini, kita masukkan dalam formula ni. Kita keluarkan E je lah. Okey. Jadi kita akan dapat VTH. Bila dapat VTH, kita kena dapat pula RTH. Okey.
Dia nak dapat RTH, kita shortkan bekalan masuklah. Punca bekalan kita shortkan dia. Okey, jadi terminal A dengan terminal C ni adalah terminal yang sama. Okey, jadi kita akan dapat R1 selari dengan R3. Okey. Mana kita tarik kat sinilah. Okey. Jadi kalau kita lihat data dia, okey. Ini kita shortkan. Okey. Dan ini adalah R2. Ini adalah sini adalah R4. Okey. Tengah-tengah ni ada dia punya point ni. Okay, ini ada point tu. Itu yang kita tarik lah. Okey. Point D, sini point D. Ini point B lah. Bila kita tarik keluar, kita akan dapat bentuk macam ni lah. Maknanya R1 dengan R3 ni selari. R2 dengan R4 ni selari. Okey. Tadi masih balance di siri. Okay, tapi bila ada voltage, bila kita tarik punca A, B ni keluar macam ni, jadi kita akan dapat R1 selari dengan R3, R2 selari. Dah dapat RTH. Okey, RTH maknanya R1 selari dengan R3, R2 selari dah. Jadi kita kembangkan, kita dapat RTH. Bila dapat RTH, kita kena bina balik Thevenin circuit lah. Okey, kita punya litas setara Thevenin. Jadi bekalan masuk sekarang adalah VTH. Okey. Kalau masuk dia adalah VTH, RTH dan juga galvanometer. Jadi arus mana galvanometer ni ada rintangan dalam dia. Biasanya diwakili dengan RG lah. Okey, jadi kita akan dapat IG tambah VTH, RTH campur RG. Jadi kita akan dapat dia punya arus yang mengalir dalam data inilah. Okey, jadi itu adalah tu kalau kita nak cari dia punya sensitivity dia. Maknanya kita akan gunakan deflection of galvanometer D. D ni adalah dalam mm, degree ataupun radian lah. Dapat dengan arus lah, ampere ataupun milliampere ataupun microampere lah. Per current flow to galvanometer lah, IG lah. Okay. Jadi kita akan dapat sensitivity dia adalah dalam bentuk mm per ampere atau degree per ampere ataupun milliampere. Okay. ni pun mungkin boleh jadi dalam per milliampere, per microampere dan sebagainya lah. Okey. Jadi itu yang kita akan dapat dia punya unit dia lah. Okey. Okey, itu adalah contoh boleh tengok contoh yang ada ni. Okey. Bila jadikan panduan kalau keluar soalan yang bentuk unbalance lah. Okey, untuk Western Bridge. Jadi boleh tengok contoh kat sini lah. Okey. Okey. Sekarang kita masuk pada cabin bridge. Okay. Cabin bridge adalah masih DC bekalan dia ataupun DC bridge. Okay, jadi okey, jadi DC bridge adalah modification lah ataupun kita modify daripada Western Bridge kepada cabin bridge. Fungsi dia adalah untuk mengukur nilai rintangan di bawah 1 ohm lah. Maknanya nilai rintangan yang kecil sajalah. Okay, dia tak boleh ukur nilai yang besar lebih daripada 1 ohm. Okay. Maknanya below 1 ohm lah. Okay. Jadi apabila dia mengukur lower resistance tu, okay. Jadi kalau kita lihat dia boleh sambung kat sini lah antara point RX dengan point R3 lah. Okay. Ini adalah galvanometer. Jadi galvanometer ni okay, boleh bertukar lah. Okay. Sama ada okay, kaki galvanometer ni boleh dianjakkan sama ada dia bersambung pada B ataupun dia boleh juga dipindahkan ke sini ataupun ke C lah, okay, ke A ataupun ke C ataupun kedudukan B. Okay. Kalau dia berada di kedudukan kaki galvanometer ni, kita sambung ini adalah RY, maknanya rintangan yang kecil yang kita nak ukur tu. Okay. Ini adalah RY dia adalah kat sini, daripada C sampai A ni adalah RY. Jadi kalau dipindahkan kaki ni kepada sini, okay, jadi nilai R3 lebih besar daripada nilai ni lah. Okay. Maknanya
Okey, jadi kalau saya lukis dia punya gambar wajah ni, okey, makna ini galvanometer. Kalau dipindahkan ke sini, ke C, kaki dia ke C, jadi ini Rx, sini ada Ry sampai point A ni, okey. Kemudian sini adalah R3, okey. Saya ambil yang ni lah, okey. Sini adalah Rx, sini adalah R3. Jadi nilai R3 akan lebih besar dicampurkan dengan inilah bila berada kaki ni berada di sini. Okey, kaki untuk galvanometer dipindahkan pada kedudukan C. Jadi nilai R3 lebih tak besar daripada nilai nominal dah sebab dia ada campur dengan R1. Nilai tertentu R1 ni kita nak ukurlah, tapi cara teori nilai kat sini akan lebih besarlah daripada point ni sampai ke point C ni. Nilai dia lebih besar daripada nilai R3 yang sedia ada lah. Maknanya seolah-olah R3 dah campur dengan RY lah nilai dia. Okey. Kalau dia berada di okey. Kalau dia berada di kedudukan A, okey, dia berada di kedudukan A, okey. Kaki galvanometer ni dipindah kedudukan A, jadi nilai Rx ni akan bertambah lah hasil campur dengan RY. Jadi nilai R3 ni lebih kurang lah daripada masih R3, tapi nilai Rx kat sini dah lebih, lengan ni dah lebih besar daripada nilai Rx yang asal lah. Okey. Satu lagi dia boleh juga kedudukan dia adalah di center lah. Okey, dia berada di tengah. Okey, di B lah. Okey, dia berada di kedudukan B. Okey. Berada di sini. Jadi kalau dia berada kat sini, dia bahagi dua lah RY ni. Okey, jadi sini kita kata RAB, sini adalah RBC ataupun CB lah, okey. Ataupun RCB lah, okey. Jadi RY adalah akan sama RAB campur RCB lah, okey. Jadi kalau dia berada di kedudukan tengah-tengah ni, okey. Jadi sini ada RCB, sini ada RAB lah, okey. Okey, itu yang dimasukkan kat sini. Okey, jadi maksudnya sir, maksudnya RAB tambah RAC sama dengan RY lah akhirnya. Ialah akan sama dengan RY. Okey. Jadi RAB campur RAC akan sama dengan RY lah. Okey, jadi dalam keadaan okey, kita sambung pada point B tu, between point C dan juga point A, kita akan lihat ratio untuk resistance from C to B, daripada C ke to B dan juga from A to B ni adalah ratio bintangan R1 per R2 lah. Okay, jadi maknanya RCB maknanya daripada C kepada B adalah RCB bahagi dengan RAB akan sama dengan ratio R1 bagi dengan R2 lah. Okay. Kemudian dalam keadaan balance, okay, equation balance adalah Rx campur RCB tak bahagi dengan R3 campur RAB sama dengan ni lah. Okay. Kita kembangkan dia punya ni. Tadi kita ambil yang ratio dekat sini sajalah. Okay. Tapi sekarang ni kita ambil keseluruhan lengan untuk yang bawah ni, kedua-dua ni. Jadi kita akan dapat ni untuk keadaan balance Rx campur RCB bahagi dengan R3 campur RAB sama dengan R1 bagi dengan R2 lah. Okey, itu dia punya balance equation dia lah. Okey. Okey, jadi tadi saya dah tanya tadi. Jadi RY sama dengan RAB campur RCB. Okey. Itu adalah RY. Okey, jadi kita daripada persamaan atas ni kita campur kedua-dua sebelah ni, campur satu lah, sebelah sini campur satu, sebelah sini campur satu, supaya nanti kita akan dapat keluarkan nilai RY sama RAB campur RCB lah. Okay, jadi kita tambah sebelah kiri dan juga sebelah kanan ni satu-satu lah, kita tambah dengan satu. Kalau kita buang ni pun dia akan balik satu tolak satu pun akan kosong lah sebenarnya, tapi kita tambah supaya kita akan dapat nanti persamaan. Ini kita darabkan, sebelah sini kita darabkan, kita akan dapat RCB campur RAB per RAB sama dengan R1 campur R2 bagi R2. Jadi RCB campur RAB ni adalah RY.
Jadi RY per RAB sama dengan R1 campur R2 campur R2 bagi R2 lah. Okey. Jadi okey. Jadi RAB kita boleh Sir, kenapa kalau dia kita last kali, okey, kita boleh keluarkan formula RAB dan juga RCB lah. Okey, jadi RAB ni kita selesaikan dulu. Okey. Okey, kalau kita kembangkan yang ini, persamaan ini, okey. Kalau kita pemudahkan juga persamaan tu, jadi RY kita buat darab silam lah. RY darab R2 sama dengan RAB darab dengan R1 plus R2 lah. Okey. Jadi kita selesaikan ni RAB R1 campur RAB R2 lah. Okey. Jadi kita akan dapat balik yang inilah. Okey, jadi RY R2 sama dengan RAB, kita benarnya dapat balik yang inilah, kita tak payah nak tu pun tak apa. R1 plus R2, kita bawa R di ke belah sini, kita akan dapat RAB sama dengan RY per R2 divide R1 plus R2 lah. Okey, itu yang kita dapat persamaan yang ini. Okey. Okey, bila dapat persamaan RAB itu, kita gantikan RAB itu. Okey, nak dapat RCB, kita boleh gantikan RAB itu kat sini lah. Okey, kita boleh gantikan RAB kat sini. Okey, kemudian kita akan boleh dapat RCB lah. Kita masukkan formula ni. Okey, R2 gantikan RAB ni. Jadi kita akan dapat last nanti RCB. Okey, jadi kita masukkan persamaan yang ni. Okey. Kita dapat ni, kita masukkan ganti ke tempat dekat sini lah. Okey. Jadi last kita akan dapat RCB sama dengan R1 R2 kalau nak kembangkan. Okey. Jadi kita gantikan dia kat situ. Okey, kita akan dapat nanti adalah okey, RY sama dengan R2 RY dengan R1 plus R2 campur RCB. Okey, jadi kita yang ni darab silam. Okey, jadi kita akan dapat RY R1 plus RY R2 sama dengan RY R2 lah. Okey, kita susung campur RCB lah. Okey, jadi RY R2 ni kita boleh cancel, kita buat belah sana akan batal antara satu sama lain. Jadi sekejap. Sir, boleh ulang tak macam mana RCB tu ada? Okey, sekejap. Okey. Okey, silap. Okey, sekejap. RCB itu adalah kita, sekejap, saya pandang balik. Okay, kita boleh ganti, RCB ni adalah kita boleh gantikan dalam sama ada ya, sama ini ataupun samaan satu lagi. Okay, sekejap. Kalau kita gantikan ini dalam ni, okey, sekejap. Okey, kita ganti yang ini, okey. Okey. RY R1, RY R2 sama dengan RY R2 campur RCB. Okey, sebenarnya kita gantikan dia dalam persamaan yang atas ni. Okey, persamaan yang ni. Okey, kita tengok persamaan ni. Okey. RAB kita ganti kat sini. Okey, sekejap.
kita gantikan kat sini ya. Kita ganti kat sini. Okey. Kita gantikan, okey. Kita cuba gantikan kat sini lah. Okey. Rasanya kita ganti kat sini. Okay. RCB sama dengan tadi adalah A2 per RY per A1 campur A2 lah. Okey, kita gantikan. Okey. Jadi kita bawa darab silam lah. Okey. RCB darab A2 campur dengan A1 darab dengan RY A2 bahagi dengan A2 A1 A2 lah. Okey. 2. Okey. Okey. Kita bawa ni gula sana. Okey. Okey. Kita okey, jadi kita RCB kita bawa okey, kita bawa A1 ke belah sini. A2 kita A2 kat luar lah. Okey, sama dengan A1 RY A2 lah. Okey. Jadi nanti saya besarkan sikit ke ni kan. Okey, kat atas ni. RCB kita darab A2 tu lah, A2, RCB darab A2 dari itu, darab dengan A1 campur A2 sama dengan A1 A2 RY lah. Betul. Okey. Jadi A2 ni kita boleh cancel, okey. Dengan sini, kalau kita bawa ke belah sana dia bahagilah. Okey, jadi RCB darab dengan R1 plus R2 sama dengan R1 RY lah. Okey. Jadi RCB nanti yang akan dapat adalah R1 RY per R1 plus R2 lah. Okey, kita ganti dalam persamaan ni. Okey. RAB kita gantikan dekat tapak ni lah. Okey. Okey. Kat situ pun boleh, kat sini pun boleh, dua-dua boleh. Okey, jadi kita akan dapat last R1 campur R1 time RY divide R1 plus R2 lah RCB. Okey, kita boleh ganti dekat sini pun boleh. Sebenarnya kita boleh ganti juga dekat sini pun boleh lah. Okey, kat dua-dua persamaan tu boleh kita ganti. Okey. Saya akan dapat balik juga, sama jugalah. Kita boleh dapat juga persamaan dekat yang ada itulah. Okay, kita boleh gantikan dekat persamaan ini, okey. Ataupun persamaan di atas ni lah, okey. Persamaan yang asal ni pun boleh juga, dua-dua boleh, okey. Jadi kita akan dapat nilai RCB sama dengan R1 RY divide R1 plus R2 lah, okey. Ada soalan? Ini saya gantikan dalam RY lah, okey. RY sama dengan ni, okey. Jadi kita tinggalkan RCB ni, kita bawa ni ke sebelah. Okey, kita bawa R ni ke sebelah sini, jadi RY tolak R2 RY. Jadi kita darab lah. Okey, ini darab. Okey. Jadi kita tolak ni bahagi dengan ni lah. Okey, jadi kita akan dapat last sekali pun sama jugalah. Kita akan dapat RY R1 ataupun R1 time RY divide R1 plus R2 lah. Okey, dua kaedah boleh pakai lah. Sama ada kat sini samaan RY sama dengan RAB campur RCB ataupun RCB bagi dengan RAB sama dengan R1 divide R2 pun boleh juga. Kita akan boleh dapat nilai RCB lah. Okey. Okey, itu adalah untuk nilai RCB. Okey. Okey, jadi kita juga lihat okey daripada balance question tu, okey. Jadi kita nak keluarkan nilai RX lah. Berapakah nilai RX yang kita nak ukur tu lah. Jadi formula dia adalah dekat sini RX sama dengan yang RX plus RCB divide R3 plus RAB.
B sama dengan R1 divide R2. Jadi kita gantikanlah, kita keluarkan. Okey. Yang ini kita bawa ke belah sini. Okey. Yang bawah ni R3 plus RAB ni kita bawa ke sebelah sini. Tinggalkan RX dengan RCB. Jadi kita gantikan RCB adalah R1 RY divide R1 plus R2 equal R1 divide R2 time dengan R3. RA dan RAB tadi adalah R2 time RY divide R1 plus R2 lah. Jadi kita kembangkan tu, kita selesaikan. Okey. Okey. Jadi bila kita kita darabkan, okey, kita selesaikan dia dalam ni, kita selesai, kita akan dapat R1 R3 divide R2, okey, R1 plus time R3 divide R2. Jadi kita kemudian satu lagi adalah R1 divide R2 time R2 time RY divide R1 plus R2 lah. Jadi kita boleh cancel R2 dengan R2 lah, okey. Jadi tinggal R1, jadi bila kita kembangkan, last kita boleh cancel yang ni, jadi yang tinggal adalah RX dengan R1 R3 divide R2 lah. Jadi RX kita dapat keluarkan formula. RX ni adalah kita formula yang kita nak kira dia punya perintang tu. Jadi RX equal R1 time R3 divide R2 lah. Okey. Itu adalah formula untuk kita menyelesaikan itulah. Tapi untuk final yang ini tak keluar lah. Okey. Just untuk pengetahuan lah. Okey. Okey, ini adalah dia punya contoh. Okey, ratio of RA to RB, maknanya RA bahagi dengan RB bersama dengan 1000 ohm. Okey, R1 bersama dengan 5 ohm dan R1 equal 0.5 R2 lah. Jadi kita, kalau kita nak selesaikan tu, kita kena cari R2 adalah R1 divide 0.5 lah. Okey, jadi RA per RB adalah 1000 ohm. Kalau RB per RA kita akan dapat 1/1000 lah. Okey. Jadi solution dia kita dah tengok tadi, okey. Formula yang atas tadi tu, RX sama dengan R1 time R3 divide R2, okey. Jadi kita selesaikanlah, okey. Okey. Jadi RX ni, okey. Kalau kita selesaikan tu, okey, kita masukkan je lah, okey. Kalau formula R2 kita dapatkan dulu, R1 kita dah tahu 5, jadi R2 adalah 5, R1 bagi dengan 0.5 kita akan dapat 10 ohm lah, okey. Jadi kita just masukkan formula, okey, RX sama dengan R2 time dengan inilah, okey, 1/1000, kita akan dapat nilai dia kecil lah, okey. Sebab itulah kegunaan untuk bridge ni adalah untuk mengukur nilai di bawah 1 ohm lah. Okey. Okey. Ini saya just go through saja high resistance measurement ni. Okey, saya tak akan cerita detail lah. Okey, jadi tujuan untuk high resistance measurement ni biasanya diukur untuk bintangan yang punya nilai yang besar lah. Okey. Jadi kebiasaannya dia digunakan untuk mengukur bintangan penebatan pada komponen seperti mesin, kabel dan sebagainya lah. Okey. Kemudian juga digunakan untuk mengukur bintangan bocor ataupun leakage resistance of capacitor, bintangan kebocoran untuk kapasitor. Kemudian juga diukur bintangan of high circuit element lah, like vacuum tube circuit dan sebagainya. Okey, itu adalah untuk tu. Jadi saya takkan detailkan yang ini. Okey, makna bila tak detail tu just kamu boleh baca sendiri lah. Maknanya benda ni tak bawa dalam final lah. Okey. Okey. Saya pergi terus pada balancing AC beri lah. Okey, yang DC dah habis. Okey. Okey, datang 1/1000. Okey. Okey. Kalau kita lihat okey, kalau RA per RB sama dengan 1000, okey. Formula kita sebelum ni biasanya adalah okey, kalau kita terbalikkan RB bahagi dengan RA mana 1/1000 lah, okey, 1/1000, okey.
Jadi formula Rx adalah okey. Okey, jadi dia punya tu adalah solution dia adalah Rx per A2 sama dengan A3 per 5 lah. 5 ni adalah A1. Okey. Jadi sama dengan sebab kita terbalikkan Rx bahagi dengan A2, patutnya A2 bagi Rx, jadi kita sepatutnya kita akan dapat per kali 1000 lah, tapi bila kita terbalikkan kita akan dapat RB bagi dengan RA, kita akan dapat dia punya ni bersamaan dengan, kalau ikut ni adalah bersamaan dengan RB bagi dengan RA lah. Okey, RB bagi dengan RA, Rx kat atas, okey, bagi dengan A2, okey, sama dengan A3 bagi A1 ni adalah dia punya ratio lah. Kita lihat ratio Rx bagi dengan A2, okey. Kemudian A3 bagi dengan A1, automatik dia punya ratio dia adalah RB bagi dengan RA. Tapi yang dibagi dia adalah RA bagi RB. Jadi bila kita terbalikkan RB bagi dengan RA, kita akan dapat 1/1000. Okey. Maknanya Rx bagi dengan A2 sama dengan A3 bagi dengan A1. A1 sebab sini taruh 5 tu lah, itu maksudnya A1. Okey. Ini adalah RB bagi dengan RA. Dia sama dengan RB bagi dengan RA lah. Okey. Jadi A1 kita dah tahu. Okey. Jadi kita boleh dapat A2. Okey, A2 adalah A1 bagi dengan 0.5 lah. Kalau ikut dia punya tu A1 adalah 0.5 equal 0.5 time R2 lah. Jadi kita tinggalkan R2, kita bawa belah sini, jadi R1 divide 0.5 lah. Jadi R1 5 ohm bagi dengan 0.5. Jadi kita akan dapat 10 ohm lah A2. Jadi kita terus gantikan dalam ni lah. Okey. Dia sebenarnya sama. Jadi kita ambil je Rx per A2, okey, darab dengan 1/1000. Okey. Maksudnya kat sinilah, okey. Kita tak ambil yang A3 tu lah, kita ambil terus Rx per A2 equal 1/1000. Maknanya adalah RB divide RA lah. Okey, sebab Rx bagi dengan A2, kita kena rujuk sini lah. Rx dia bagi dengan A2, jadi RB bagi dengan RA lah. Okey. Kalau RA per RB dia 1000. Okey. Cuma 1000 ohm. Okey. Apabila kita terbalikkan ni ke atas, ini turun ke bawah, ini automatik pun akan sama lah. Okey, satu akan ada ke atas, 1000 ni akan turun ke bawah lah. Okey, itu yang kita dapat. Sama ni kita terus je lah. Okey, kita dapatkan dulu A2. A2 ada 10. Jadi kita masuk je lah. Rx sama dengan A2 time dengan 1/1000 lah. Okey. Jadi kita masuk je lah. A2 tu bersama dengan 10 ohm. Darab dengan 1/1000 lah. Okey. Jadi kita akan dapat 0.01 ohm lah. Okey. Itu adalah nilai Rx dia. Okey. Alright. Ada soalan lagi? Okey. Kalau tak ada, saya teruskan pada kalau balancing AC bridge, okey, baru kita masukkan AC bridge. Okey, jadi biasanya AC bridge ni dia biasalah sama jugalah, dia mengandungi arm, okey, sama dengan Western bridge, tapi bila Western bridge kalau kita lihat dalam DC tu dia hanya pure resistor sajalah. Okey, dia punya pure resistor sahaja. Okey, dia tak ada induktifnya komponen. Okey, DC semua bintangan sahaja. Okey, tapi apabila kita masuk pada AC, okey, dia ada empat lengan juga ataupun 4 arm. Okey, arm dia, okey, ada empat, okey, sama juga macam Western bridge, tapi dia akan diwakili dengan impedance. Okey, Z1, Z2, Z3, Z4. Impedance ni dalam bahasa Melayu adalah dia punya galangan. Okey, kalau impedance okey, dalam bahasa Melayu dia adalah galangan lah. Okey, ataupun Z lah. Okey,
dalam bahasa Inggeris dia impedance lah. Okey. Jadi impedance ni boleh terdiri daripada Z ni boleh terdiri daripada pure resistance ataupun Z ni boleh terdiri pada resistance plus dengan kapasitan, okey, ataupun Z boleh ganti resistance plus dengan induktif lah, inductance, okey, XL. Kalau kapasitan XC ni adalah untuk kapasitan, okey. Yang ini adalah untuk inductance lah, okey. Okey. Jadi kalau sama jugalah, okey, dia cuma wakilkan dengan Z1, Z2, Z3, Z4, okey, tergantung pada lah. Jadi dalam keadaan balance yang normal lah, dia punya point untuk galvanometer adalah temporal point B dengan point D, okey. Jadi dia punya dalam keadaan balance sama jugalah. Beza upaya dekat point ni dengan beza upaya kat point ni adalah sama. Jadi sini tak ada voltage lah. Mana yang lebih tak ada yang besar lah. Kalau VB tolak dengan VD, patutnya dekat galvanometer ni menunjukkan sifar lah. Maknanya tak ada arus mengalir dalam ni. Okey, itu maksud dia. Keadaan balance adalah pada point D adalah bersamaan dengan pada point dia lah. Dia punya potential itulah beza upaya dia. Voltage dekat VB sama dengan voltage dekat VD lah. Tu dia punya balance tu. Okey, sama seperti kita belajar sebelum ni lah. Okey. Jadi memandangkan dia adalah dalam bentuk impedance ataupun untuk galangan, okey. Kebiasaannya dia ada nilai amplitude dan juga nilai phase dia lah, pasar dia, okey. Maknanya ada nilai dia punya dalam bentuk biasanya kalau Z dia rekas Z yang dia punya amplitude, kemudian dia ada dia punya phase dia lah, pasar dia, okey. Ini biasanya dalam bentuk pola lah, okey. Maknanya dia ada amplitude, berapa nilai voltage dia ataupun sebagainya, ataupun ohm atau sebagainya nilai dia. Kemudian dia ada punya sudut lah, berapa dan berapa. Okey, itu yang dikatakan the potential must be equal in term of amplitude as well as phase lah. Maknanya dia amplitude dia sama dan juga phase dia samalah. Okey, nanti kita lihat seterusnya. Okey. Okey, ini adalah contoh sama juga dengan tu, cuma dia diwakili dengan Z lah. Kita gantikan dengan Z. Okey, seperti yang kita sudah buat dalam Western Bridge. Okey. Jadi kita lihat kat sini voltage dekat sini, okey. I1 akan sama dengan voltage dekat I3 lah. Okey. Maknanya Z3 ni mewakili voltage I3, Z1 mewakili voltage I1. Jadi arus yang mengalir pada Z1 ni adalah I1, arus yang mengalir pada Z3 ni adalah I3. Okey. Jadi bila dalam keadaan balance, okey, arus I1 adalah sama dengan arus yang masuk pada I2 lah. Okey. Begitu juga arus I3 akan sama masuk pada arus I4. Okey. Jadi kita boleh lihat kat sini persamaan tu sama juga seperti yang sebelum ni. Jadi I1 sama dengan I3 lah. I2 akan sama dengan I4. Okey, jadi kita I adalah voltage. Jadi voltage dia mesti darab arus kali dengan intangan lah. Tapi kali ni kita gantikan arus kali dengan impedance lah. Okey, galangan. Jadi I1 kali dengan Z1, I3 kali dengan Z3 lah. Okey, jadi kita dah belajar sebelum ni dalam keadaan balance I1 sama dengan I2, I3 akan sama dengan I4 sebab dia lintas siri, sebab sini tak ada apa-apa. Jadi kalau kita tu dia siri je circuit ni. Jadi arus dalam lintas siri adalah sama laluan dia. Jadi arus yang sini pun laluan dia adalah I3 masuk ke I4, I3 akan sama I4 lah. Jadi kita akan lihat I1 adalah voltage yang dibekalkan, okey. Voltage yang dibekalkan I ni bahagi dengan Z1 campur Z2 lah, Z1 campur Z2. I4 adalah I3 ataupun I4 adalah I voltage yang bekal ni, sebab litar ni litar akan jadi litar selari. Okey, jadi voltage bekalan akan sama point ni sampai point ni lah. Okey, sama jugalah point ni, maknanya I1 campur I2 akan sama dengan supply voltage lah. Okey, jadi kita akan dapat
E bahagi dengan Z3 campur Z4 lah. Jadi nak beza antara AC bridge dengan DC bridge adalah kita lihat dekat power supply ni. Okey. Kalau power supply dia adalah positif dan juga negatif, mana itu adalah DC bridge. Kalau power supply dia adalah bentuk sinus wave ataupun gelombang sinus, itu adalah AC supply lah. Maknanya AC bridge lah. Okey. Okey. Jadi dalam bentuk pola form, kalau kita mudah belajar dengan teknologi elektrik dan sebagainya tu, dalam bentuk pola, biasanya dia akan tulis nilai amplitude kali dengan fasa lah. Okey. Jadi impedans Z ataupun galangan Z akan ditulis Z sama dengan Z ada sudut, beza upaya dia berapa sudut fasa dia. Okey. Jadi Z represent of impedance, maknanya galangan lah. Okey. Kita akan representkan dia punya phase angle dan okey, dia punya phase angle dalam kompleks impedance Z lah. Okey. Okey, jadi daripada persamaan yang kita dah last kali tu, bila kita samakan E1 okay, memang E1 akan sama dengan E3, maknanya tak ada beza upaya kat sini lah. Okey, makna kosong, jadi E1 sama E3. Okey, jadi kita masukkan dia punya, selesaikan tu. Okey, jadi kita akan dapat I, okey, I adalah I1 adalah E bagi dengan Z1 campur Z2, I3 adalah E bagi Z3 campur Z4. Kita darabkan lah ni, yang ni akan dapat EZ1 per Z1 campur Z2, EZ3 sama dengan EZ3 divide Z3 plus Z4 lah. Last sekali kita pemudahkan ni, kita akan selesaikan. Okey, kita darab silang, yang ni kita bawa belah sini, kita bawa sini, kita darab silang tu, kita selesaikan. Last sekali kita akan dapat Z1 times Z4 equal Z2 times Z3 lah. Okey, sama juga kat sini lah. Okey, dan sini dia terus bagi jawapan, cuma saya tunjukkan kat sini. Kalau kita ni, kita perlu nak selesaikan cara bagaimana dapat Z1 times Z4 equal Z2 times Z3 ni, kita selesaikan yang inilah. Yang mana kita cross lah, darab silang, okey, ke sana, ini darab sini lah. Okey, jadi kita selesaikan, jadi EZ1 times Z3 plus Z4 sama dengan EZ3 times Z1 plus Z2 lah. Okey, jadi kita mudahkan dia, kita boleh E dengan E kita boleh selesaikan. Jadi tinggal Z1, Z3, Z4 lah. Z1 darab Z3, kita akan dapat Z1 Z3, Z1 darab Z4, dari dapat Z1 Z4 equal Z3 times Z1, kita akan dapat Z3 times Z1 plus Z3 times Z2, kita akan dapat ni lah. Jadi yang mana yang sama kita boleh cancel lah. Maknanya Z1 dengan Z3 kita boleh cancel. Jadi yang tinggal adalah Z1 times Z4 equal Z2 times Z3 lah. Okey, jadi dalam bentuk polar form, jadi ini kita Z1 dia ada sudut pasar dia, Z2 dia ada sudut, Z4 ada sudut pasar dia, Z3, Z2 pun ada sudut pasar dia. Jadi kita boleh tulis dalam bentuk Z1 sudut pasar dia theta 1 times Z4 sudut pasar dia, inilah bentuk polar lah. Okey, theta 4, kemudian Z2 dia punya sudut pasar Z2 time dengan Z3 sudut pasar Z3 lah. Okey, jadi bila kita darab Z dengan Z, okey, kita darab amplitude dengan amplitude, kita akan dapat Z1 kali Z4, tapi dia punya pasar apabila kita melakukan darab, dia punya kaedah pendarapan Z, bila kita darab ni, jadi dia punya sudut pasar dia ni akan jadi campur sajalah, tak perlu nak darab. Okey, maknanya kalau sini 10, sini 20, jadi kat sini 10 campur 20 akan dapat Z1 times Z4 sudut 30 darjah lah. Okey. Okey, itu adalah kaedah untuk mendarab polar form lah. Okey, kaedah dia punya samaan polar. Okey. Jadi akan dapat sebelah sini pun Z2 times Z3 sudut dia adalah theta 2 plus theta 3 lah. Okey. Jadi ini pun famous lah keluar apakah dia punya dua condition yang mesti ada dalam bridge, AC bridge yang dalam keadaan balance lah. Okey, yang pertama
dia punya the product of magnitude of the opposite arm must be equal. Kemudian the sum of phase angle of the opposite arm must be equal lah. Maksudnya kat sini adalah magnitude Z. Kalau kita nak lebih jelas, dia boleh tambah lah. Jadi Z1, Z4 equal Z2, Z3 lah. Okey. Yang ini theta 1 plus theta 4 equal dengan theta 2 plus theta 3. Itu yang dimaksudkan. Kenyataan yang ada atas ni, ini maksud dia lah. Ini maksud dia. Okey. Okey. Ada soalan? Okey. Okey, E itu adalah dia punya source dia, bekalan dia. Okey. E itu adalah dia punya sumber bekalan dia lah. E berapa volt dan berapa volt lah. Okey. Okey, seterusnya kita masuk pada yang ini pun biasa keluar dalam soalan final lah. Okey, tanya dua condition AC bridge, apa yang bila dalam keadaan balance, apa dia punya dua condition tu lah. Okey, jadi yang inilah dia punya condition dia yang mesti dipatuhi lah. Okey. Okey, kita masuk pada yang ni final tak ada. Okey, cuma saya just go through sedikit tentang satu lagi AC bridge, iaitu dikenali sebagai Wien bridge lah. Okey. Jadi tujuan menggunakan Wien bridge ni adalah untuk mengukur frekuensi lah. Frekuensi yang kita tak tahu berapakah nilai frekuensi dia. Jadi bridge ni akan mengukur dalam julat 100 Hz to 100 kHz lah. Okey. 100 Hz to 100 kHz. Dia punya julat untuk tu. Okey, tapi kalau dalam ada juga contoh-contoh dia tak sampai pun, kalau kita kira-kira ada yang tak sampai, bila pengiraan mungkin tak sampai 100 Hz dan sebagainya lah. Okey, tapi itu just untuk tunjukkan contoh dan sebagainya lah. Okey, tapi penggunaan Wien bridge ni adalah untuk mengukur frekuensi yang tidak kita ketahui dalam julat antara 100 Hz to 100 kHz lah, ataupun 100 Hz to 100 kHz. Okey. Jadi dia punya ketepatan dia adalah di sekitar 0.1 to 0.5% lah. Okey. Dia punya tu agak ni kecil je ketepatan dia, kejituan dia punya frekuensi tu. Okey. Penggunaan dia banyak digunakan dalam pengukuran kapasitor dan juga kita nak analyze, okey, harmonic distortion analyzer, okey. Dan juga kita nak ukur high frekuensi oscillator lah, ataupun pengayung high frekuensi lah. Okey, kalau oscillator ni adalah dia punya nama pengayung high frekuensi lah. Okey. Okey. Ini yang dikatakan nanti pun dalam Maxwell bridge nanti pun kita akan lihat lebih kurang macam ni lah. Okey. Jadi kalau kita lihat dekat sini, okey, Wien bridge ni, okey, kita akan dapat dua arm ataupun dua lengan dia adalah pure resistor. Okey, maknanya bukan non-inductive resistor lah, maknanya bukan komponen induktif, dia just pure kapasitor lah. R3, R4 lah, contoh kat sini R3, R4. Tapi dua arm lagi sama ada dia berada dalam dia bercampur dengan non-inductive resistor lah, maksudnya ada kapasitor dan juga nanti kalau kita lihat juga ada induktor lah. Okey, yang untuk Wien bridge ni biasanya dia menggunakan untuk ukur kapasitor
Jadi dia akan gabungkan dengan kapasitor lah. Okey. Jadi sambungan dia, okey. Yang ini adalah A1 dia akan selari dengan C1, A2 dia akan sesiri dengan C2 lah, okey. Jadi itu dia punya kaedah untuk mengukur kapasitor. Jadi akan disambung dengan kapasitor lah, maknanya sama ada selari dan juga sesiri lah, okey. Jadi dua lengan ni mengandungi non-inductive resistor lah. Selain daripada pure, dia ada non-inductive resistor, okey, maknanya sama ada kapasitor ataupun induktor lah, okey. Jadi ini bekalan dia adalah pada poin lah, bekalan macam normal akan bekal AC lah, okey. Kemudian ada dia punya sama juga seperti itu, dia ada yang detektor juga, okey, pengesan untuk mengesankan ada arus mengalir atau tidak. Kalau balance tak ada arus mengalir dalam detektor tu, okey. Jadi dia akan gunakan AC lah, AC detektor lah, okey. Tadi galvanometer dia akan pakai DC-nya bekalan, okey. Jadi kalau kita lihat, okey, kita anggap ini adalah Z1, bila A1 C1 kita adalah anggapkan dia adalah Z1, A2 dengan C2 ni adalah Z2, A3 adalah Z3, R4 adalah Z4 lah, okey. Jadi kalau kita lihat C1 dengan A1 ni dia selari, okey. Jadi kita mendapatkan Z galangan dia adalah A1 selari dengan, sebab dia adalah XC, dia 1 per, okey. Okey, kalau saya tulis tadi tu, sekejap. Okey. Z, kalau yang kapasitor adalah ZR, ini adalah pure resistance campur dengan XC, okey. Di mana XC ni bersama dengan 1 per J omega C lah, okey, J omega C, okey. Kalau ada yang satu lagi tu, okey, Z sama dengan R campur XL, ini adalah induktornya, okey. Jadi kita akan dapat lihat R campur J omega L lah, okey. Itu adalah dia punya samaan lah, okey. Jadi kita masuk kat sini lah, okey. Jadi bila galangan dia mesti A1 selari dengan XC lah. Bila selari dengan XC kita gantikan dengan XC kita gantikan dengan 1 per J omega C1, sebab berada ni adalah C1, tempat C1 kita masukkan J omega C1 lah. Jadi kita selesaikan ni, okey. Kalau kita selesaikan tu dia akan jadi, okey, A1 time dengan 1 per J omega C1 lah, okey. Divide, okey, A1 campur 1 per J omega C1, okey. Okey, jadi ini normal lah, okey. Ini A1, okey, kita akan dapat A1 per J omega C1 bahagi dengan A1 campur 1 per J omega C1 lah, okey. So, kenapa? Ya. Kan dia selari kan dengan 1 per J omega tu kan. Kenapa dia bukan 1 per R1? Tak, ini kan dua, kita tulis je, okey. Kan kalau dua komponen, okey, kita dah pernah, kamu kalau pernah belajar dua, kita ambil lah contoh sekarang ni, saya tambah ni sekejap. Okey. Ya.
Okey. Okey. Siap. Okey. Kita sekarang ni contohlah kita ambil Z Kazal lah kita ambil yang kamu dah belajar sebelum ni dekat teknologi elektrik. Okey. Katakan R kan ada dua contohlah. Okey, ada dua perintah R1, R2, okey. Dan dapatkan R total dia adalah RT sama dengan R1 parallel dengan R2. Betul? Jadi R1 time R2 per R1 plus R2. Okey. Jadi kalau yang tadi itu adalah kita lihat sini adalah R1, sini adalah C1. Okey. R1, C1. Okey. Apabila kita ceritakan tentang dalam bentuk galangan, dia sepatutnya sini adalah diwakili dengan XC. Okey. XC adalah bersamaan dengan saya dah katakan tadi 1 per J omega C. Okey, kalau katakan Z1 tadi itu adalah R1 parallel dengan XC lah. Okey. Jadi R1 parallel dengan 1 per kita gantikan J omega C1 lah. Okey. Okey, C1 sini. Okey. Jadi bila kita kembangkan dia tu, kita akan dapat R1 time dengan 1 per J omega C1 divide dengan R1 plus 1 per J omega C1 lah. Okey, jadi kalau kita mudahkan dia, kita akan dapat R1 per J omega C1 divide dengan R1 time J omega C1 plus 1. Okey, kita yang ni kita agak silang. Okey. Bahagi dengan, okey. Sebab kita nak jadi dia, kita akan bagi dengan inilah kita bagi dengan, okey. Jadi kita akan bahagikan dengan itulah, okey, dengan total tu yang bawah tu kita akan bagi dengan ni JC1, jadi kita boleh batalkanlah, okey. Jadi nanti yang kat bawah ni kan bila kita nak jadikan bawah dia sama, okey. Kita akan total ni yang bawah ni kita akan bagi dengan J omega C1 lah, okey. Jadi bila kita bawa ke atas, dia akan yang ni bila kita naik atas, dia akan membatalkan yang inilah, okey. Jadi kita akan dapat R1 per J omega C1 R1 plus 1 lah. Itu yang kita akan dapat seperti yang kat sini lah. Okay. Kita akan dapat R1 per dengan 1 plus J omega C1 R1 lah. Okay. Itu untuk yang parallel. Okay. Kalau yang siri kita campur sajalah. Z2 yang inilah kita yang ini. Z2 adalah R2 plus 1 per J omega C2 lah. Okey. Okey. Z3 okey, Z3 adalah bersamaan dengan R3 lah. Okey. Z3 bersamaan dengan R3, Z4 bersamaan dengan R4. Okey. Okay. Okay, dia punya ada contoh dekat sini. Okay. Dia kata soalan gambar aja sama. Okay. Dengan AB dia punya resistance 800 ohm. Kemudian parallel dengan kapasitan 2 microfarad.
dengan BC 400 ohm, dengan CD 1 kilo ohm, dengan DA A2, okey, ada nilai A2 sesiri dengan 2 mikrofarad kapasitan lah. Kemudian disuruh kira berapakah nilai A2, okey, dan juga frekuensi lah, okey. Jadi yang ini okey, nota ni sebenarnya kita tu ambil je penggunaan je lah. Kita nak diraf boleh diraf lah, tapi panjang dia punya diraf je. Just kita ambil je punya persamaan dia. Ini dia punya, bila kita buat dia punya formula yang kata Z4, Z2, okey, Z2 sama dengan dan sebagainya, okey, kita pemudahkan tu. Last kita akan pisahkan ada dua benda, satu yang real punya, satu lagi yang imaginary-nya lah, okey. Jadi yang real adalah kita akan dapat R4 divide R3 equal R2 divide R1, maknanya ini adalah dah selesai lah, kita dah selesai dengan apa Z ni darab ni dan sebagainya, kita dah selesaikan dia, lah kita akan dapat formula ni lah. Kemudian kita gantikan dia punya tu, jadi kita memudahkan formula ni. Last sekali kita akan dapat A2 yang perlu disambung dekat sini bernama dengan 1.2 kilo ohm lah, okey. Frekuensi pun kita akan dapat daripada persamaan tu, jadi dia punya last kita persamaan tu adalah 1/2 pi punca A1 A2 darab A3 darab C1 hingga C2. Selesaikan, kita lihat frekuensi dia adalah 72.6 kHz lah, okey. Jadi ini just calculation lah, okey. Tapi normal untuk frekuensi adalah diukur dalam sekitar 100 ke 100 kHz lah, okey. Ini just untuk tunjukkan dia punya calculation, bagaimana dapat nilai frekuensi itu adalah penggunaan persamaannya lah. Okey, sebenarnya nak dapatkan A4 per A3, A2 per A1 plus C1 plus C2 ni memang panjang lah dia punya pengiraan jalan dia. Okey, jadi kita ambil yang last sekali. Yang ini pun kita ambil yang last sekali lah, okey. Jadi just ini untuk pengetahuan je lah, okey. Alright. Okey, yang ini penting ah. Okey, yang ini biasa normal juga keluar dalam final, okey. Biasanya untuk AC bridge, biasanya Maxwell inductance kapasitan bridge inilah yang akan keluar dalam soalan final lah, okey. Kalau yang DC biasanya Western bridge lah, okey. Jadi kamu kena tumpu pada dua benda ni lah, okey, untuk siapan nanti untuk final dan sebagainya, tumpu pada dua bridge ni lah, okey. Okey, jadi tadi yang Wenz bridge tu adalah untuk mengukur kapasitor, tapi yang ini adalah kita nak ukur inductor lah, okey. Unknown inductor maknanya LX lah, okey. Kita nak ukur berapa nilai FX dan juga RX, okey. Jadi nilai kapasitor pun masih ada kapasitor, tapi kapasitor ni dah diberi nilai lah standard, okey, standard kapasitor. Jadi dia untuk tugas Maxwell inductance kapasitor bridge ni, dia nak ukur inductance lah, okey, intangan atau galangan pada inductance lah, okey, L, okey. Ini adalah inductance coil lah dalam bentuk, ini adalah dia punya coil lah, okey. Inductance adalah dalam bentuk coil lah, okey. Okey, jadi normal lah, okey, dua lengan tu akan ada rintangan, pure rintangan, okey. Kalau kat sini adalah A2 dengan A3, dia punya pure rintangan. Kemudian dua lagi tu adalah gabungan pure rintangan dengan satu adalah kapasitor, satu lagi dengan inductance. Okey, inductance dia sambung secara siri lah dengan kapasitor, dia sambung secara selari. Okey. Kalau dia adalah AC, okey. Ini menunjukkan AC sama juga. Unknown inductor adalah XX dan juga effective resistance. Ini pun kita nak keluarkan formula lah, okey. Biasanya kita keluarkan formula nak dapatkan RX dan juga LX lah, okey. Okey. Kalau kita lihat ni, okey, Z1. Ini anggap Z1, okey. Ini Z2, ini Z3, di Z4 lah, okey. Jadi kalau kita
bentukkan dalam Z1, Z2, Z3, Z4, kita akan dapat inilah. Z1 adalah Rx campur Sx adalah J omega Lx. Okey. Z2 adalah R2, Z3 R3, Z4 dilihat R4 selari dengan C1 tu. Jadi kita ni tadi kita dah tunjukkan, kita akan dapat R4 divide R1 plus J omega C4 R4 lah. Okey. Okey. Kita dah tunjukkan dalam awal-awal tadi tu, dalam isi bridge tu, kita kata Z1 times Z4 equal Z2 times Z3. Jadi kita masuk je lah. Okey, Z1 adalah Rx campur J omega Lx. Kemudian Z4 adalah R4 divide 1 plus J omega C4 times R4. Kemudian Z2 adalah R2, Z3 adalah R3 lah. Okey, jadi kita memudahkan, yang ini kita bawa ke sebelah sini. Okey. 1 campur J omega C4 R4 ni kita bawa ke sebelah sini. Kemudian yang ini kita tinggal lah. Okey. Jadi R4 darab Rx, kita akan dapat Rx R4. R4 darab dengan J omega Lx, kita akan dapat J omega Lx R4. Kemudian R2 time dengan R1, kita akan dapat R2 R3. Kemudian R2 time R3 darab dengan J omega C4 R4, kita akan dapat J omega C4 R2 R3 R4 lah. Okey. Jadi kemudian okey, daripada sini okey, dia ada dua bahagian. Okey, kalau kamu dah belajar dalam teknologi elektrik, apa tajuk dia dia ada imaginary and real image lah. Okey. Okey, jadi kita pisahkan dua bahagian lah. Satu bahagian real dan juga satu bahagian imaginary. Maknanya bahagian sahih dan juga bahagian sama lah. Okey. Bahagian sahih ni maknanya yang melibatkan dia aja ada rintangan saja. Okey, rintangan dengan rintangan, jadi kita Rx ini adalah real punya komponen dengan R2, R3 ni. Jadi kita pisahkan Rx, R4 equal R2, R3. Jadi kita boleh dapat Rx adalah R2 times R3 divide R4 lah. Satu lagi adalah dikenali sebagai imaginary term lah. Okey, ataupun bahagian sama. Okey. Kalau kamu belajar dia ada paksi sahih ataupun paksi real dan juga paksi imaginary lah. Kalau melibatkan kamu belajar pola dengan apa nama tajuk tu, tengok teknologi elektrik tu. Okey, kamu belajar tu dia ada real exist dan juga imaginary exist lah. Okey, jadi real exist biasanya dia berada di, kalau teknologi elektrik tu dia pada paksi X, dan imaginary exist adalah pada paksi Y. Okey, jadi nilai real exist tu adalah nilai sebenar. Okey, nilai imaginary tu diwakili dengan J lah, biasanya J lah, J berapa, J1, J2, J3 dan sebagainya lah. Okey, jadi yang ini pun kita pisahkan dua item ni. Okey, satu yang real yang warna biru ni, satu lagi yang imaginary lah yang warna merah ni. Jadi kita pisahkan, kita akan dapat Rx sama dengan R2 times R3 divide R4 lah. Kemudian Lx kita ni kita bawa J R4 ni ke sebelah sini. Okey, jadi kita boleh matikan lah J omega dengan J omega ni kita boleh mati, R4 dengan R4 kita boleh mati. Jadi yang tinggal adalah R2 R3 times C4 lah untuk Lx. Okey. Jadi kebiasaannya kalau dalam soalan-soalan final disuruh kamu dirahkan lah. Okey. Dirahkan formula, dapatkan nilai Rx dan juga Lx lah. Okey. Jadi bila kita tentang induktor ni, coil ni, okey, kita juga boleh ukur dia punya quality factor dia lah untuk coil tersebut. Okey, jadi kita boleh ukur quality factor tu
menggunakan formula Q sama dengan omega R4 C4 lah. Okey, ini dia punya panjang lah. Kita ambil yang last sekali. Omega tu kalau katakan dia tak bagi omega, katakan dia bagi frekuensi, okey. Omega ni bersamaan dengan 2 pi F. Kalau dia tak bagi omega, nilai omega kalau dia bagi frekuensi, kamu boleh dapatkan nilai omega lah. Okey. 2 pi ni adalah 3.14 darab dengan frekuensi lah. Frekuensi kalau dia bagi 50, kita darab lah. Berapa frekuensi dia beri, kita akan dapat nilai omega. Okey. Kalau dia bagi tu omega, just masuk sajalah. R4 kita tahu, C4 kita tahu. Jadi kita, inilah kalau dia bagi, dia treat sikit soalan tu. Soalan tu mengandungi frekuensi ni. Jadi kamu tak tahu berapa omega, gunakan formula omega sama dengan 2 pi F lah. Okey. Pi adalah 3.14. Adalah lagi lapannya. Tadi saya ambil yang 2 titik bulan lah. 3.14 saja. 2 kali 3.14 darab dengan frekuensi akan dapat nilai omega. Okey. Okey. Okey, ini contoh dia. Okey. Okey, dia kata dia bagi R3 bersamaan dengan 100 ohm, C4 25 mikrofarad. Okey. Kemudian dia suruh kita cari unknown impedance itu Rx dan juga Lx, berapa nilai dia bila R4 sama dengan 3000 ohm, R2 sama dengan 50 ohm. Okey. Jadi kita just masuk je lah formula. Daripada formula yang kita dapat tu, kita just masuk je lah. Okey. Rx sama dengan R2 times R3 divide R4, kita masuk je lah. Terus dapat nilai Rx. Lx adalah R2 times R3 times C4. Dia akan dapat Lx dia adalah bersamaan dengan L. Dia induktor, dia mesti dalam Henry lah. Okey. H dia adalah Henry. Okey. BD tu normal lah. H tu adalah untuk induktor, dia panggil Henry lah. Okey. Kalau kapasitan biasanya dalam F lah. Okey. Dalam farad lah. Okey. Mili ni normal lah. Okey. Dalam mili ke, mikro ke, ataupun H saja ke, ini adalah dia punya wakilan lah. Okey. Kali 10 kuasa ni 3. Okey. 125 kali 10 kuasa 3 H lah. Okey. Henry. Jadi 125. Mana datang LX tu? Ha? Mana datang LX daripada persamaan mana? Persamaan yang ni. Kita tadi kan kita pisah. Okey, yang kita tadi kita dah selesai dapat formula sampai tahap ni. Okey. Kemudian kita kata kita kena pisahkan dua bahagian. Satu yang bahagian real punya. Okey, yang bahagian real adalah bahagian yang rintangan sahaja. Kemudian satu lagi bahagian yang imaginary yang ada J. Okey, yang ada J dengan J lah. Okey. Jadi kita lihat kat sini ni. Okey. Okey, kita lihat kat sini. Okey. Okey ni, okey. Sekejap saya tunjuk. Okey. Kita pisahkan yang ini dengan yang ini. Okey. Jadi kita akan lihat Rx, R4 equal dengan R2, R3 lah. Okey, jadi Rx equal dengan Rx equal dengan R2, R3 divide R4. Itu adalah real punya komponen. Ini adalah real punya komponen. Okey, ataupun elemen. Okey, realnya. Kemudian yang imaginary ni yang warna merah ni. Okey. Dengan yang merah. Okey, jadi kita keluarkan J omega Lx R4 equal dengan J omega C4 R2 R3 R4. Okey. Jadi kalau kita bawa ditinggalkan Lx, okey, sama dengan J omega C1 C4 R2 R3
R4 divide dengan J omega R4. Jadi kita boleh cancel lah. Okay. Ni cancel, ni cancel, ini cancel lah. Itu yang kita dapat LX sama dengan yang ini. Okey. Jadi kita just guna je lah formula. Kalau dibagi biasanya soalan awal biasanya suruh kamu dirahkan samaan tu supaya boleh dapat tak formula macam inilah. Okey. Tapi susunan dia punya komponen elemen pada ARM tu boleh berubah. Okey. Okey. Just kemudian biasa bila kamu dah dirah tu, dia bagilah soalan dalam bentuk ada nilai lah. Jadi kamu terus dia gunakan formula nak dapatkan RX buat menggunakan formula ni. Okey. Kemudian LX menggunakan formula ni lah. Okey. Ada soalan? Okey. Cuma saya nak cuba kamu soalan yang sama, okey. Soalan yang sama, bentuk gambar wajah hampir sama, cuma okey, saya ubah sikit ya. Okey. Apa kata? Okey. Katakan saya pindahkan ni. Saya pindahkan ni ke sini. Kemudian komponen yang ini saya gantikan kat sini. Okey. Tapi bila saya tukar kat situ, mana kat sini R tu akan jadi R1, sini C4 akan jadi C1. Okey. Cuba kamu dirahkan, okey. Samaan ni, okey. Apakah kamu dapat di ujung sekali nanti RX sama dengan apa? Okey, RX dan juga LX sama dengan apa? Okey. Faham tak maksud saya? Okey, saya okey balik. Okey, ya. Okey. Saya ubahkan sikit kedudukan soalan tu, okey. Okey, ini C1, sini R1, sini R3, sini R2, sini LX, sini RX. Okey. Ya, gambar wajah dia. Okey. Tu R2. Jadi, okey, bekalan dia adalah namalah, okey. So di sini. Ini dia punya bekalan supply lah, okey. Cuba dapatkan RX sama dengan buat apa formula dia, LX sama dengan buat apa formula dia. Okey. Ini adalah
Ini adalah Z1 lah. Okey, ni Z1. Yang ini dengan sini adalah Z1. Ini Z3. Sini Z2. Ini Z4 lah. Okey. Cuba kamu selesaikan menggunakan kaedah, okey. Formula dia sama, okey. Cuma saya tukarkan Z4 ni jadi Z1, Z1 ni jadi Z4, okey. Formula dia samalah, okey. Z1 kadang balance Z1 kali Z4 equal Z2 times Z3 lah, okey. Rx kamu boleh dapat buat apa? Dan juga LX, apa formula dia? Okey, siapa dapat bagi RX, saya bagi markah bonus 1 markah. Siapa dapat LX, saya bagi bonus 1 markah. Siapa cepat, dia dapat bonus. Okey, tukar je kedudukan tu. Okey. Cuma Z1 sekarang ni bukan R4 lagi lah. Dia jadi R1 lah. Okey. Sebetul se RS dia sama dengan R2 darab R3 per R1. Ya, betul lah. Okey. Nama? Harith Ikmal. Haris Ikmal. Muhammad Harith Ikmal. Muhammad Haris Iqmal lah. Okey. Harith. Harith. RITH kan? RIETH. Okey. Okey. Okey, sir. Okey. Dah dapat satu bonus. Maka LX. Siapa nak buat LX? Kalau orang sama nak jawab pun boleh juga. Dapat 2 markah. Tapi kita bagilah peluang kawan lain pula. Saya nak try. Ha. LX R2 darab R3 darab C1. Okey. Nama? Muhammad Fikri. Muhammad Fitri. Fikri ke Fitri? Fikri and Rizal. Fitri Muhammad Fikri and Rizal. and Rizal ni. Okey. Okey, sir. Alright. Okey lah. Dapat satu markah betul lah tu. Okey, cuma just dia punya ni tukar je lah kedudukan ni lah. Okey. Kedudukan ni je lah. Okey. R4 jadi R1 lah. Okey. C4 akan jadi C1 lah. Okey. Okey. Jadi kita ada soalan lagi tak? Okey. Tak apa. Banyak masa lagi. Okey. Kita bagi bonus lagi. Banyak minggu lagi. Okey. Tak akan datang kita bagi bonus lah. Okey, kita tak buat quiz dah. Kita tanya soalan secara direct dan jawapan secara responsan tu dapat bonus. Okey. Ada soalan?
Okay, kalau tak ada kita berhenti dekat sini dulu. Okay. Kita jumpa pada minggu depan. Okay. Dengan tajuk yang baru itu osiloskop. Okay, jadi itu adalah tajuk yang terakhir untuk kuliah lah. Okay. Tapi kamu ada satu lagi yang pasal tajuk 5 tu untuk assignment, kamu kena siapkan lah. Buatlah. Okay. Jadi kalau tak ada soalan, okey, cukup bilangan kehadiran hari ni. Okey, complete. Okey, jadi kalau